kami Arab, but host kita. When we talk about Sarawakian fashion and culture, we typically see accessories on both men and women. Tapi si semua orang tahu kedatnya nak molah accessories-accessories tu. So hari tu, tim Hustle Hasil edisi Mintrend berada di Jalan Bakor untuk berjumpa dengan seorang usahawan yang molah accessories menggunakan tanah liat. I don't know about y'all, tapi kami si Sabah nak langgar kedatnya hasilnya menghasilkan hasil. Kita ke Ulu, sidak si tahu kita pemulu. Sidak cemburu, tanda sidak sakit say I see you. Okay. Assalamualaikum, selamat pagi Puan Ina. Apa khabar kita pagi tu? Waalaikumsalam. Alhamdulillah sihat. Terima kasih kerana meluangkan masa untuk tim hasil-hasil lari tu. Boleh sih kita perkenalkan diri kita? Okey, first of all, terima kasih. Nama kami Zurinawati binti Zaidil, dikenali dengan Puan Ina lah. Okey, so kami adalah pembuat manit ceramik. Okey, and then manit ya kami hasilkan apa nama? Kemudian buatnya jadi rantai, gelang, tasbih dan sebagainya lah. Boleh tak ceritakan sedikit tentang sejarah? Adakah ya kita start dari ya dolok kayak beralih kepada manit kan macam ni? Apakah sejarah company kita? Okey. Mula-mula dulu actually kami adalah penjual burger. Okey. Okay, bermula dengan berjual burger di Waterfront Kuching. Lama lah dulu mari waktu mula-mula Waterfront dibuka. Okey. Okey, and then sampai ke tahap kami ada memiliki sebuah 10 buah stall dalam masa sehari kami operasi lah macam ya. Dan di Waterfront-nya 10 yes, stall. Yes, siap. Maksudnya di kalangan Kuching. Triangle lah. Oh, okay. Okay. So at that time, yalah waktu ramai orang memang best lah. Tapi kami terfikir nak cari satu bidang yang si pandai buruk. Betul. Okay. So kalau waktu ya terfikir-fikir macam ni nak cari macam kalau kami bidang burger tu, yang makanan kan, yang ada tempoh hayat apa semua. Betul. Jadi waktu ya tiba-tiba kami langgar iklan apa nama khusus yang dianjurkan oleh Mintrade dan bekerjasama dengan Mara dan Sirim. So kami pun apply. Okay, and then menghadiri kursus selama 38 hari. Okay. Okay, untuk actually pembuatan pasu lah. Bermula okay. Dengan pembuatan pasu. Okay. Okay, selepas kami join kursus, kami si lepas peluang, kami madah kami mau serius lah. Even though business burger still going on. Yep. And then kami pun apa nama? Serious in making pasu lah. Satu hari ya kami tetangga dalam apa nama rencana TV. Yep. Okey, berkenaan dengan manik ceramik lawas. Okey. Kan sidak lawas terkenal dengan manik-maniknya lah. So kami langgar. Adanya boleh hasilkannya daripada tanah liat juga. Betul. So kami ada why not kami cuba daripada tanah liat yang kami buat pasu tadi, kami try to polahkan manik lah daripada tanah kami ya tik. Sebab differentnya tanah lawas yang warna merah, tanah kami orang tu warna putih. Okey. Okey, so kami try lah. Kami waktu khusus 38 hari ada juga didedahkan berkenaan mani tapi si lama lah dalam bab sehari je. Just kata orang asas je lah. Okay, so that before kami khusus yang 38 hari, kami pernah juga menghadiri khusus daripada InScan tentang pembuatan accessories. Yep. Okay, so bila mani kami dah pun lah, and then kami try to apa nama build up the naya tak lah become accessories lah. Ya. Yeah. Okay, after dah jadi atau a few apa semua, second time expo kami join and then I try to market my accessories lah. Ya. Yeah, yeah. Okay, so bila kami marketnya cunjuk di Waterfront nanti ya, kami nanggar sambutan hangat. Okay. Tidak orang Melayu dan yang dah even dah China pun yang nanggar nak dah macam beza lah different from biasa di tangan lah. So kita cerita tadi dolok kita start daripada mula burger. Okay. And cabaran mula burger tu of course shelf life-nya very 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 short. Yeah. Tak mula pasu susah transportation-nya. Yeah. Apakah cabaran membuat manik Sarawak tu? Okey, cabaran buat manik Sarawak pertama sekali mesti minat.
Of course. Okay, yeah. Minat. And then ketelitian. And then creativity. How kita nak mula apa nama? Nak value added the manit lah. Mungkin kita mula manit saja, and then dah fire, dah apa semua dah jadi. Kalau kita si pandai nak ubahnya menjadi sesuatu accessories, dia become very dull and si interest lah. Yes, sampai si aja. Yes, yeah. Betul. So talking about creativity, kita yang design di impun kah? Ya. Yeah, and then ada certain juga yang apa nama dapat bantuan maksudnya design from kraft tangan, from sirim. I see. And then ada certain yang khusus-khusus yang dianjurkan oleh Mintrade. And then kraft tangan, sirim lah. And then ada juga Sarawak Craft Council also. Dan ia banyak membantulah untuk kami orang mempertingkatkan tentang design-design kami orang lah. Bun, dari segi pasaran untuk sambutan kepada kita untuk nang besar lah, nang meriah lah kata orang. Kerana dengan sambutan membuat manit seramik dari mun kita nak kelakar pasal orang muda-muda. Adakah adanya berminat atau adanya tahu akan existence manit Sarawak tu? Okey, sambutan waktu tu dah nampak because why macam kami menerima inter student lah from Unimas. Okay, and then also my colleague also macam dia juga lah. So dah nampak dah a few of them yang menampakkan minat dan join our juga lah. Join kami orang as an incubator. And then Mintret juga menggalakkan untuk kemungkinan besar kami akan mengadakan lagi kursus lah untuk menarik belia-belia untuk menceburi bidang ceramik lah. Kita ke ulu, sidak si tahu kita pemulu. Sidak cemburu, tanda sidak sakit say I see you. So, mold rack. Yeah. So, before this is what you started with Dolok lah. Betul. Kalau yang macam design-design tu yang menggunakan mold lah, acuan lah. And then ada juga yang freehand. Nak kena tak puasa-puasa untuk freehand kah? Ya, ada certainnya yang freehand yang kami pola because kita guna drawing. And then certain juga gunakan yang mold tadi lah macam tu. So, tu lah kita pun beads. Betul. And produk lah. So apa ada difference between the beads yang kita pola? Antara prosesnya kah mungkin? Actually yang menjadikannya kelainan dan apa nama ada value is with the color lah, with the glaze. Okay. So if you see macam contoh. Macam glaze tu kan, dia different kind. Even though nya color macam contoh tak biru, tapi dia akan jadi efeknya lain. And then bila efeknya nya kacak, nya so the value nya akan naik lah. Bunda kedak tok kita molah lagi nak molah bracelet tok and daripada benda yang sudah daripada manit yang sudah sedia sekejap tak nak. Sekejap mudah ada manit dah ada siap si lama design lah. So benda yang paling cepat pola is actually the bracelets and necklaces sets itself lah. Betul. How many necklaces do you make in a month? In a month okay actually kalau I perkira ada the whole day lah, contoh macam ni lah. Kalau satu hari ya kami boleh hasilkan dalam about RM10. Tapi mengikut mood juga lah. Because we have to apa aspirasi satu, and then to apa nama nak attract the color also combinationnya with the pearl, with the crystal. Value addednya lah macam ni. This is very beautiful. Now talking about cabaran, kita mau fikir juga pasal kenangan pahit dengan manis. Apakah antara kenangan yang kita boleh kongsi dengan kami orang? Maybe kalau kenangan manis ya. Pergi ke apa nama Brunei, nak di sini lah, and then also mengikuti Malaysia Fashion Week, and then pengalaman pahit tu banyak lagi lah. Antara pengalaman pahit yang kita boleh ceritakan untuk dijadikan teladan kepada orang di luar ya. Mula-mula berniaga dulu, macam. Kita belum berapa faham tentang macam ni nak nego with customer. Betul. And then siap ada black and white. So kena tipu lah. Antara yang mula-mula lah. And then
pengalaman banyak mengajar dalam memang cabaran banyak dalam bisnes lah. So that's is among my apa nama pengalaman pahit macam ni ajalah. So dalam bisnes kita nang perlu tahu inside out apa yang dipolah kita, apa produk kita, value produk kita. Betul. Benda-benda yang macam ni kita nak angkat lagi mun sekiranya dikenatlah dengan all this cabaran depan kita. Apakah antara kursus-kursus yang pernah ataupun diadakan oleh Mintrade? Okey, kursus yang diadakan Mintrade banyak. Mostnya berkaitan dengan reka bentuk, and then menaikkan mutu, and then daripada glaze. Banyaklah daripada Mintrade. Also keusahawanan ada juga. And then the yang terbaru is online digital lah. And then melalui pemasaran melalui TikTok, Instagram, so benda-benda tu nak boleh cari di Mintrade pun website lah meskipun ada betul. Yang berminat. Betul. Selain daripada kursus, apa lagi antara sumbangan daripada Mintrade? Okey, pertama sekali kilang tu lah, incubator tu. Okay. So kilang tu adalah kepunyaan Mintrade. Yang ada 4 buah lot, okey. Satu, dua, tiga, empat lah. Okay. 4 buah lot, and then kami orang yang ada in campus and out campus lah. So kami one of the in campus. Okay, meaning to say that I'm operasi di situ lah. Okay. And then yang kalau out campus, yang just dekat rumah. And then bila firing yang dekat situ. I see. Apa nama kilang tu Sidampu, and then they have some grant for us lah untuk mentadbir kilang tu semualah. And then kami memang benar-benar berterima kasihlah kepada Mintrade yang banyak dah menolong kami orang. Bantuannya sentiasa ada. Mau tak mau je kita mencari. Betul. And then mesti serius juga lah. Kalau kami orang si serius, si making money, si ada orang langgar kita juga. It's not fair for everyone else. Betul. So apa ke harapan kita untuk industri kita tak? Harapan juga supaya banyak lagi belia-belia dan orang luar untuk join kursus-kursus yang ditawarkan oleh Mintrade. Okey, and then banyak peluang pekerjaan. Tapi jangan memilihlah. Kini tu siapa nak milih hilang kini tu. Asal ada aja peluang yang betul, grab aja. Macam nialah. Siapa nak mikir tu, now you want to get instant money, no, it's also about membina pengalaman. Sebab kat kini tu lah. Betul. So, terima kasih kerana meluangkan masa untuk kami orang. Okey, sama-sama. And good luck in all your endeavors. Ya, terima kasih kepada kita orang jua, and then terima kasih kepada Mintrade, kepada Siri, kepada kap tangan, sahabat kap konsel dan yang telah membantu kami selamat tu. Terima kasih. Kita ke ulu, sidak sitau kita pemburu. Sidak cemburu, tanda sidak sakit say I see you. Sinya senang nak senang sis. Sinya susah nak susah bro. Sinya senang nak senang sis. Sinya susah nak susah bro. Hustle.